Okey, salam sejahtera semua. Okey, terlebih dahulu minta maaf, janji sepatutnya dalam pukul 12 ya, 12.30. Sekarang ni pukul berapa? 2.30. Ini memang janji penggali ya. Lambat. Okey, but anyway, kepada anda semua yang baru join ya, terima kasih saya ucapkan kepada yang mengenali saya. Okey, ataupun kepada yang tak mengenali saya rasa saya ada eloknya saya introduce myself dulu, perkenalkan diri. Saya adalah Rajinder Singh, lebih dikenali sebagai Tutor Raj. Okey, asal daripada kampung yang memang famous di Malaysia, Tanjung Rambutan, Tapah ya. Yeah. Okey, dan kini menetap di Petaling Jaya dan bekerja sebagai seorang tutor sepenuh masa. Okey, dan di sini, hari ini apa yang saya akan kongsikan adalah mengenai topik yang boleh dikatakan killer di dalam AdMath. Okay, pembezaan. Biasanya pelajar lebih suka ya menyebut DY, DX. Okay, dan kepada siapa yang ada join ni, kalau boleh dengar saya dengan jelas, boleh sila berikan komen ya. Jelas ya? Okay, alright. So sekarang kita nak lihatlah pembezaan ini apa sebenar cerita dia. Biasanya pelajar ini bila dia dah didedahkan dengan topik ini, apa yang biasanya berlaku, tak kira lah buku apa yang kita rujuk pun. Macam saya sekarang ni, dengan saya ada buku Matematik Tambahan. Ini yang saya guna dulu masa saya tingkatan 4 dan 5. Memang lama buku ni ya. Okay, so jadi apabila kita cerita mengenai maksimum dan minimum ini, alright, apa yang biasanya ditulis di dalam buku tempatan kita ataupun buku mana-mana yang kita boleh rujuk, IGCSE, Edexcel, CBSE, ni semua yang daripada luar ni, umumnya dia akan berikan beberapa langkah tertentu. Dan kalau diberikan fungsi untuk mencari titik maksimum dan minimum itu umumnya mudah. Itu yang saya akan discuss di sini hari ini. Okey. Tetapi kalau diberikan situasi di mana kita diberikan sebiji bola dan daripada bola itu kita nak ukir dia menjadi sebuah kon, apakah isi padu maksimum kon yang kita boleh perolehi? Di sini soalan seperti yang ini biasanya dia memang agak susah kerana persamaan isi padu kon itu tadi kita yang perlu cari sebab dia tak diberikan ya. Unless kalau macam soalan yang macam ni, dia agak direct ya, yang mana kita diberikan persamaan y sama dengan 2x kuasa 3 dicampurkan dengan 3x kuasa 2 ditolakkan dengan 12x campur 7. Now, apa yang kalau kita perhatikan langkah-langkah yang harus diambil untuk mencari titik maksimum dan minimum ini ya. Kita ada Zalika Ruzana. Okey, Zalika Ruzana, thank you for being with us ya. Yeah. Okey. Now, Zalika Ruzana ni daripada mana ya? Bangi lah. Okey. Alright. So, cerita dia balik kepada persamaan ini tadi ya. Yeah. Kita bila diberikan persamaan begini, umumnya apa yang akan diberitahu untuk kita mencari titik maksimum minimum ini, langkah pertama adalah kita cari terbitan pertama fungsi yang diberi. Maksudnya kita diberi y, kita harus cari terbitan pertama dy dx. So jadi di sini daripada 2x kuasa 3 campur 3x kuasa 2 tolak 12 campurkan dengan 7 ini tadi, bila kita cari dy dx nya, kita akan dapat begini, 6x kuasa 2 campur 6x tolak 12. Persoalannya, apabila kita dah cari dy dx ini tadi, langkah seterusnya adalah kita kena cari nilai x apabila dy dx nya adalah kosong ya. Soalan dia, dalam banyak-banyak nilai yang ada di dalam dunia ini, kenapa dy dx kosong yang kita pilih? Okey, so jadi di sini, ini persamaan dia, dan yang persamaan ini nanti kita akan samakan dengan kosong. So jadi di sini kita akan selesaikan persamaannya nanti ya. Hi Zalika Ruzana. Okey. Lepas tu chat dari Kedah. Oh, orang Kedah ni amboi. Saya suka bahasa orang Kedah, bahasa orang utara. Dia tak kata kamu dah minum air, dia cakap kamu dah minum ayak belum. Okey. Nur Wahidah Abdul Ghani. Saya tak ambil admit sebab orang kata susah. Betul ke cikgu? Kalau tanya saya senang. Admit ni senang. Tapi kalau tanya orang lain dia rasa susah. Ini dia bergantung kepada individu. Okey, tapi umumnya memang tak dinafikan. Memang tak dinafikan topik ini sebenarnya adalah topik yang memang bukannya kegemaran ramai pelajar. Ya. Okey. Balik kepada yang kita tanya. So, kita samakan dengan kosong. Nanti kita akan lihat kenapa kosong yang dipilih dan bukannya nombor-nombor lain. Okey. So lepas tu apa yang berlaku di sini? 6x kuasa 2 campur 6x tolak 12, yang mana yang ini tadi dx kan? Yang dx tu tadi kita nak samakan dengan kosong. So jadi apabila kita selesaikan persamaan itu tadi, ini yang akan kita perolehi, yang mana daripada dy dx itu tadi yang kita dapat 6x kuasa 2 campur 6x tolak 12, kita faktorkan dia dan kita akan mendapat nilai x sama dengan 1 dan x sama dengan negatif 2. Pemfaktoran ini biasanya kita yang pada peringkat tingkatan 4 ini yang dah belajar ADMAT ni sepatutnya bukannya menjadi masalah. Now, apa maksud 1 dan apa maksud negatif 2 di sini? Okey. So, itu pun nanti kita nak tahu. So, maksudnya di sini sebenarnya akan berlakunya satu keadaan maksimum dan minimum. Bolehkah kedua-duanya jadi maksimum ataupun bolehkah kedua-duanya menjadi minimum? Okey, itu kita akan lihat. Ada cara kita nak tentukan macam mana titik itu boleh jadi maksimum ataupun minimum. Nurul Nabiha Razali. Yes, hi. Hi to you. Thank you for joining. Okey. Nanti kalau ada apa-apa soalan boleh tanya ya. Alright. So sekarang ni titik ini tadi yang kita nak tahu sama ada dia maksimum ataupun minimum. Kalau kita lihat buku, dia punya instruction seterusnya dia kata apa? Kita kena cari terbitan kedua. Terbitan kedua daripada terbitan yang pertama, ia akan menjadi 12x campur 6. Now, di sini bila kita cari terbitan kedua ni pula, apa yang berlaku seterusnya, nilai yang kita dapat ini tadi kita nak masukkan di sini. Persoalannya kenapa kita masukkan nilai ini tadi di sini? Dan bila kita masukkan nilai yang itu tadi, umumnya kita nak tahu nilai terbitan kedua itu tadi adakah ianya memberikan jawapan positif ataupun negatif. Okey. So jadi di sini apabila kita ada nilai x1 ini tadi, bila kita masukkan dalam terbitan kedua iaitu 12x campur 6, bila kita masukkan ini yang akan kita perolehi. So x sama dengan 1, bila dimasukkan dalam persamaan terbitan kedua itu tadi, kita dapat jawapannya 18. Perhatikan di sini jawapan ini tadi adalah positif. Apa maksud positif ini tadi? Positif ini sekali lagi dalam buku dia akan bagi tahu kalau kita dapat positif. Positif tu maksudnya dia lebih daripada kosong. Bila lebih daripada kosong maksudnya kita akan dapat minimum. So, kenapa dia boleh jadi minimum? Kenapa asalkan lebih daripada kosong saja minimum? Tak boleh jadi maksimum ke? Ya. Itu pun nanti kita akan lihat melalui graf di sini nanti. Tapi sebelum tu kita tengok kaedah tradisi yang mana sentiasa langkah-langkah ini yang sentiasa diberikan perhatian untuk mencari nilai maksimum dan minimum. Ingat ya, kita ada dua nilai tadi, x sama dengan 1 dan x sama dengan negatif 2. Yang satu itu tadi kita dah masukkan dalam terbitan yang kedua, kita dapat jawapan positif yang menunjukkan ianya lebih daripada sifar ya. Positif itu tadi akan memberikan nilai minimum. Dan bila kita lakukan operasi yang sama di mana negatif 2 ini tadi sekarang, apabila kita masukkan ke dalam second order itu tadi, okey, bila kita kira ya, ini yang kita akan perolehi. Okey, yang ini kita akan perolehi. Jawapan kali ini tadi dia sudah menjadi negatif 8 So memandangkan dia negatif, dia ni kurang daripada kosong. Dan sekali lagi, apa yang kita akan diberitahu berkali-kali melalui buku ataupun cikgu ataupun tutor, murid-murid, kalau kira dapat je kurang daripada kosong, kita tahulah jawapan kita tadi adalah akan memberikan nilai titik pusingan maksimum. Soalannya sekarang, kenapa kita lakukan setiap operasi ini tadi, kan? Itu yang kita nak lihat dengan lebih lanjut. So jadi balik kepada persamaan asal. Okey. Masalahnya di dalam ujian kita hanya diberikan persamaan, tapi kita tak diberikan graf. Nak lukiskan graf itu pun mungkin mengambil masa. Itu sebabnya saya di dalam kelas saya biasanya apa yang saya praktikan, tak kiralah apa jua soalan yang berkaitan dengan maksimum dengan minimum yang dibuat, harus wajib bagi diri saya kena tunjukkan tiga graf ini kepada pelajar. Dan kepada para pelajar yang mengikuti sesi ini, kepada kita yang nak belajar pun pasal titik maksimum minimum ini, kenapa langkah-langkah ini dilakukan, cara yang terbaik tadi untuk mendapatkan pemahaman yang lebih baik adalah daripada graf. Cuba kita lihat graf yang ini tadi. 2x cube campur 3x kuasa 2 tolak 12x campur 7. So siapa lagi yang join kita? Oh, she shared the stream. Okay, good. Alright, kepada baru yang join, okay, terima kasih join dia. So kita sebenarnya sekarang ni sedang membincangkan topik matematik tambahan, titik maksimum dan minimum. Okay, so jadi graf yang ini tadi, okay, adalah seperti berikut. Ini rupa graf. Nah, kalau kita lihat graf ini tadi, ini adalah graf kubik yang mana kuasa tertingginya adalah 3, ya. So, kita boleh lihat berlakunya titik pusingan ini tadi. Okey, kita ada titik minimum dan kita ada titik maksimum. So, jadi soalannya sekarang di sini, apa yang sebenarnya berlaku adalah apabila kita cari terbitan terbitan pertama ni tadi, dan bila kita samakan dengan kosong itu tadi, maksudnya tadi adalah seperti berikut. Yang ini, yang ini tadi Y, yang ini tadi X. Okey. So lepas itu apa yang kita buat, kita ambil nilai yang ini tadi dy dx, yang ini masih X. So jadi cuba kita lihat. Okey, kita lihat apa yang sebenarnya berlaku di sini. Okey, kepada anda yang sedang mengikuti sesi live ini, okey, terima kasih saya ucapkan. Dan saya minta ijazah baik sekiranya sudi tuan-tuan, puan-puan, para pelajar kongsikan video ini supaya dapat dikongsikan dengan lebih ramai pelajar-pelajar di luar sana yang ingin mengetahui tentang titik maksimum dan minimum ini. Janganlah segan-segan share, ya. Free je pun. Now, yang ini, kalau kita lihat, ini titik minimum dan yang ini tadi titik maksimum. Dan apa yang berlaku daripada fungsi graf yang ini tadi, y sama dengan 2x kuasa 3 campur 3x kuasa 2 tolak 12x campur 7, kita akan cari dy dx. Nah, soalannya sekarang, kenapa di sini dy dx ini kita samakan dengan kosong dan kita tak samakan dengan nombor-nombor lain? Ada sebab dia. Sebab dia tadi adalah di sini. Kalau kita lihat apa yang dimaksudkan dengan dy dx ini tadi, umumnya dia cerita pasal kecurunan. Maksudnya, kalau saya nak tahu apakah kecurunan apabila di sini tadi x2, kalau 2, saya nak tahu apa kecurunan dia. Kalau kita pergi di sini, kita akan cari nilai tangent. Itu yang dimaksudkan dengan dy dx. So maksudnya bila x sama dengan 2, kita masukkan di dalam persamaan ini, kita akan tahu kecurunannya di situ. Tetapi apa yang kita minat adalah dy dx yang kosong. So jadi kalau kita lihat di sini, dy dx, nilai kosongnya tadi berlaku di sini. Ya, ini adalah titik satu dan lagi satu dy dx ini tadi yang kita nak kosong berlaku di sini. Ini tadi adalah negatif 2. Itu yang kita dapat daripada penyelesaian persamaan dy dx apabila kita samakan dengan kosong. Persamaan indikatif, bila kita selesaikan persamaan kuadratik ini, kita akan dapat x sama dengan 1. Yang ini tadi di sini. Dan apabila x tadi negatif 2, ianya adalah di sini. So, jadi kenapa titik ini penting dan kenapa yang ini akan memberikan kosong? Sebab dy dx ini tadi, macam saya katakan tadi, dia kecurunan. Kecurunan kosong ini tadi, maksudnya apa? Maksudnya tadi, di titik berlakunya pusingan ini tadi, tangen dia ataupun kecurunan dia adalah bersamaan dengan sifar. Dan bila nak dapatkan nilai sifar ini tadi, kalau kita lihat, dia mesti selari dengan paksi X. So apabila dia selari dengan paksi X ni, apabila dia selari dengan paksi X, di sinilah berlakunya dy dx sama dengan kosong. Ini adalah dy dx kosong. So kita dah tahu salah satu jawapannya tadi adalah X. Dan ada lagi satu titik yang mana akan memberikan nilai dy dx kosong. Sekali lagi, ianya mestilah selari dengan paksi X. Itu titik dia. Dan titik ini tadi di sini. Alright, sekali lagi kita tahu inilah yang mana dy dx tadi adalah bersamaan dengan kosong. Dan bila daripada graf ini kita nampak dengan jelas, ianya bersamaan apabila negatif 2 dan yang di sini tadi adalah 1. So, untuk mendapatkan nilai ini tadi, itu sebabnya kita harus mencari dy dx ni tadi yang disamakan dengan kosong. Dan kita akan dapat jawapan dia yang ini, negatif 2. Dan yang di sini tadi, kita follow through ke bawah dan kita akan dapat 1. Tapi di sini ia hanya memberitahu kita bahawa akan berlakunya titik pusingan. Tapi titik pusingan itu sama ada maksimum ataupun minimum. Apa yang kita perlu buat? Kita masukkan dalam terbitan kedua. So bila kita masukkan dalam terbitan kedua, apabila X tadi bersamaan dengan 1 yang ini, so graf dia yang ini. Okey, ini graf dia. Ini adalah graf terbitan kedua. Ini graf terbitan kedua. Daripada graf terbitan kedua ini tadi, apa yang berlaku apabila X ini tadi sama dengan 1, kita masukkan dalam D kuasa 2 Y dx kuasa 2 terbitan yang ini. Dan apabila kita lihat di sini, X apabila 1, bila dimasukkan dalam sini, kita dapat 18 nilai positif. So, jadi yang ini tadi, bila kita gantikan dalam persamaan ini tadi, yang ini ya, kita akan dapat nilai 18. Perhatikan yang ini tadi adalah jawapannya positif. So apabila dia positif, itu sebabnya titik ini tadi akan memberikan nilai minimum. Itu kisah dia. Bagaimana pula dengan titik yang lagi satu? Titik yang lagi satu, apabila kita masukkan dalam terbitan kedua, iaitu daripada sini, negatif 2 ni tadi, macam mana kita boleh tahu dia ni akan memberikan nilai maksimum? Apabila titik ini tadi yang mana negatif 2, iaitu di sini, okay, kita masukkan ke dalam persamaan terbitan yang kedua itu tadi, dan kita akan dapati nilainya di sini tadi adalah negatif 18. Inilah cerita dia tadi, ya. So, bila kita dapat negatif 18, memandangkan ianya di kawasan yang negatif, dan negatif biasanya memang akan memberikan jawapan yang maksimum. Tak kira lah apa fungsi pun yang diberikan tadi. So, jadi balik kepada sini, kita tahu apabila terbitan kedua jawapan ini tadi adalah negatif, kita akan dapati bahawa nilai ini tadi akan memberikan nilai yang maksimum. Persoalannya sekarang, apakah nilai maksimum dan nilai minimum? Setakat ni kita baru tahu siapakah yang bertanggungjawab nilai X tu tadi untuk memberikan nilai maksimum dan nilai minimum. Okay, hi sir, how are you? Oh, daripada Amir. Thank you, Amir. I am fine, and how are you? Okay, I want to share some story to you pasal at maths. I ambil masa SPM before this. Silakan share. Ini mesti kisah, tak tahu kisah sedih ke, duka ke, gembira ke. Masing-masing ada dia punya cerita tersendiri ya, bila kita belajar pasal at maths ini tadi. Okay, now soalan itu sekarang, macam mana nak cari nilai maksimum dan minimum itu tadi? Balik kepada ni titik X yang kita tahu tadi. Balik kepada persamaan yang asal. Apabila X sama dengan 1, kita gantikan di sini, kita akan dapat nilai minimum. Dan nak dapatkan nilai maksimum tadi, kita gantikan X tu tadi dengan negatif 2. So jadi di sini apabila kita gantikan, inilah yang kita akan perolehi. Okey, kita akan dapat seperti berikut. Apabila X tadi 1 ya, apabila X tadi 1, kita gantikan dalam persamaan asal ini, dan kita akan dapat minimum. Kenapa minimum? Sebab kita tahu daripada sini tadi, apabila X ini 1, kita akan dapat nilai minimum. Apa nilai minimum tu tadi? Ambil nilai ni, masukkan ke dalam persamaan asal, dan kita akan dapat kosong. Memang betul lah, kalau kita lihat graf ini tadi, ini kosong. Inilah titik minimum. So jadi kita boleh lihat koordinat titik pusingan minimum ini tadi adalah 1, 0. Okay, so apabila X sama dengan 1, akan berlakunya titik minimum, dan nilai minimum ini tadi adalah bersamaan dengan sifar. Okay, now bagaimana pula dengan titik maksimum? Titik maksimum tadi kita tahu berlaku apabila ianya bersamaan X tadi negatif 2. So apabila X tadi negatif 2, ini yang kita buat, kita masukkan ke dalam persamaan asal, dan kita akan dapat nilainya iaitu 27. Dan 27 ini tadi adalah titik maksimum. So itulah yang berlaku di sini. So jadi kita tahu apabila X tadi negatif 2, nilai maksimum yang kita akan perolehi adalah 27. So jadi di sini yang pentingnya tadi adalah kenapa pelajar-pelajar kena tahu ya, kenapa kita kena samakan dengan kosong. Cerita dia tadi ada kaitannya dengan ni, kecerunan di mana setiap titik maksimum minimum itu berlaku. Okey, kemudian bila dah samakan dengan kosong, dapat jawapan X tadi. X ni tadi akan memberikan jawapan maksimum ataupun minimum. Kita masukkan dalam ni, second order differentiations. So jadi daripada sana tadi kita boleh tahu apabila nilainya besar daripada kosong, dia akan jadi minimum. Apabila kurang daripada kosong, akan jadi maksimum. Soalannya di sini adalah, yes, Gardeep Singh, Satsri Akal to you. Batanya hove देखी jauh perawan share we karli, cengah? Okay. Maaf ya kepada ini kawan kampung saya, Gardeep Singh. Ini kecil-kecil dulu dia ni nakal, sekarang ni dia bekerja di Penang kan? Melaka tak salah saya. Gardeep dia working in Melaka, right? And siapa lagi join? Muhammad Tahir. Oh, ini big boss pun tengah melontor ni. Okay, thank you. Alright, kepada siapa yang join tadi, jangan lupa sharekan video ini ya. Okay, so ini antara beberapa idea yang biasanya saya selalu beritahu kepada pelajar. Sebab biasanya kalau tanpa graf ini, kita berikan langkah kerja ini saja, seolah-olah ianya tak memiliki gambaran. Apa yang pelajar ni buat biasanya, okay, memandangkan memang itu arahan dia, kita ikut sajalah. Kenapa, mengapa, bagaimana, bila, apakah, ini semua biasanya kalau kita tanya, mereka susah nak menjawab. So jadi diharapkan dengan adanya gambar raja ini, dengan penyelesaian tradisi ini tadi, kita boleh lihat kenapa setiap satu ni tadi memainkan peranan yang penting di dalam step untuk mencari maksimum dan minimum. Dan sekarang ini soalan dia, bila kita belajar pasal maksimum dan minimum ini tadi, apa kegunaan dia dalam kehidupan harian? Siapa nak jawab? Siapa yang menonton ni, siapa nak cuba share dengan saya, apalah gunanya belajar minimum, maksimum ni, menyusahkan hidup sahaja, kan? Mana pernah guna pun benda-benda ni, betul tak? Great method, thank you. So jadi saya cuma nak share lah. Dia biasanya kepada kita yang ambil bidang kejuruteraan ini, memang benda ni kita tak boleh lari, ha? Tetapi dia sebenarnya ada juga beberapa aplikasi dalam kehidupan yang lain. Cumanya tak ada lah direct seperti apa yang kita buat di sini. Macam tadi sebelum mulakan sisi ini tadi, saya ada share dengan rakan-rakan saya bagaimana maksimum minimum ini kita boleh gunakan dalam kehidupan kita sebagai refleksi lah. Sepanjang yang mana tuan-puan dah hidup ini kan, apa yang boleh kita lakukan untuk memaksimumkan ni nilai-nilai pahala dalam kehidupan. Ini dah sesi tazkirah sedikit lah ya. Ni apa yang kita boleh buat untuk memaksimumkan pahala di dalam kehidupan kita, dan apa yang kita nak minimumkan. Of course kita nak meminimumkan benda-benda yang dosa. So bagaimana cara dia, ini yang selalu saya buat sesi perkongsian lah dengan pelajar. Tapi lebih menarik yang pernah saya lakukan adalah kita berikan sehelai kertas, dan kertas ini tadi kita akan potongkan segi empat sama sisi. Okey, katakan kita potong sisinya 2 cm kali 2 cm. Semua ni kita potong 2 cm kali 2 cm. Bayangkan ya, bila kita dah keluarkan setiap sisi 2 cm ni tadi, kita boleh bentukkan aquarium yang terbuka. Persoalannya sekarang, bila kita dah design aquarium tu tadi, apakah maksimum isi padu air yang boleh ditampung oleh aquarium tu tadi? Okey. So, jadi kenapa kita perlu nak dapatkan isi padu yang maksimum? Bayangkan saudara, tuan-tuan dan puan-puan, kalaulah kepingan ini tadi harga dia RM100, kan? Harga dia RM100. Jadi, andai kata kalau kita nak buat sesuatu aquarium itu tadi, kita nak menampung sebanyak air yang mungkin di dalam aquarium itu tadi, betul? So, jadi kita nak economically, lebih berbaloi dengan bahan yang kita nak gunakan itu tadi, supaya ianya tak merugikan kita. Ini banyak kepada nilai optimization. Alright, ni apa lagi ambil ni? Okey, ada tak fungsi nilai maksimum dan minimum itu dalam aplikasi teknologi atau pembinaan bangunan or something selain maksimum pahala dan minimum dosa dan dakwah? Itulah. Sebenarnya memang ada, memang ada. Kalau kita lihat kepada mereka yang suka travel sini sana ni, kita selama ni kita naik kapal terbang kan, kapal terbang take off begitu saja, betul? Tetapi apa yang juru terbang ni kena buat sebenarnya, dia kena tahu load dia berapa, landasan tu berapa panjang dia, dan dia ada beberapa speed yang dia perlukan, speed yang minima untuk dia berlepas. Kepada kita yang pernah lihat mana-mana dokumentari yang ada kaitannya dengan air crash ke apa ke benda begini kan, ataupun kenalan-kenalan yang ada apa dalam keluarga ataupun saudara mara yang kerja sebagai juru terbang, dia sebenarnya ada satu speed ni dia panggil V1. Kalau tak salah saya memang V1 kot. So dia bila dah lepas je kelajuan tu, apa-apa yang akan berlaku selepas tu memang dia kena take off. So jadi, tapi tak ada lah dia sambil nak take off tu dia buat kiraan ni semua ni, tak ada. Itu semuanya ada dia punya sistem yang membantu dia ni. Okey. So lagi satu yang kalau kita boleh lihat dalam kejuruteraan, biasanya apabila kita nak design sesuatu bahan itu ya, biasalah nak mereka bentuk, kosnya agak mahal. So, jadi apa yang kita nak buat adalah kita nak meminimumkan kos itu tadi. So jadi nak minimumkan kos ini tadi bagaimana? Apakah variables yang terlibat? Okey, dan bagaimana variables ini tadi boleh membentuk equationsnya dan seterusnya. So jadi kalau dalam perubatan pun kalau kita lihat maksimum dan minimum ini tadi, ada yang ubat tu kita nak dia bertindak balas dalam masa-masa yang tertentu. Sebab itu kalau kita lihat, dianya ada banyak pelbagai rupa, dan kepada farmasi ni dia akan tahulah ya kesan ubat ni macam mana. Okey, kemudian bila masanya tindak balas yang maksimum tu boleh berlaku. Kalau macam dalam kimia ni, bila kita nak hasilkan kadar tindak balas, kadar tindak balas ni biasanya yang belajar dalam kimia ni dia ada 5 faktor. Kita biasanya nak mempercepatkan kadar tindak balas, tetapi ada beberapa proses macam kalau kita tengok Haber process kan, nak produce sulfuric acid ni dia ada beberapa suhu dan juga tekanan yang diperlukan. Sebab pada suhu dan tekanan ini apa yang akan berlaku adalah bukan saja rate dia tinggi, tapi ianya juga adalah satu keadaan yang boleh mengoptimumkan kadar tindak balas itu tadi. Bukan saja hasilnya banyak, tapi boleh juga dipercepatkan hasilan itu tadi. Alright, dan ianya tak semudah seperti mana yang kita buat di sini ya, kalau yang melibatkan engineering. Apa lagi yang kita boleh lihat? So, kalau dalam macam soalan-soalan ini biasanya apa yang dia bagi adalah kalau kita nak buat kandang kan, nak buat kandang tu kita perlukan kayu-kayu dia, nak buat dia punya pagar. So jadi bila kita beli bahan-bahan ni, kandang yang kita nak buat tak bolehlah terlampau kecil. Betul? Kita biasanya nak buat supaya apabila kandang tu bila terbina dengan bahan yang kita gunakan ini tadi, boleh memberikan keluasan kandang semaksimum yang boleh. Alright, itu antara beberapa contoh yang kita boleh berikan. Sebenarnya memang ada banyak, dan sudah semestinya saya akan berikan beberapa contoh lagi di dalam FB saya ni nanti. Daripada sana nanti tuan-tuan dan puan-puan nanti boleh lihat apakah contoh-contoh aplikasinya dalam bidang-bidang yang lain. Okey, so rasanya itu saja perkongsian ringkas saya pasal maksimum dan minimum ini. So terima kasih sekali lagi ya kepada sesiapa yang sedang menonton okey live ini. Okey, dan sekali lagi jangan lupa sharekan, dan pada masa-masa yang akan datang, maksud saya setiap hari Khamis ya, saya akan buat sesi live ini. Dan pada masa-masa yang akan datang, so apa yang kita akan lakukan adalah kita akan ya lihat topik-topik yang mana biasanya menjadi kesusahan pelajar, kesukaran yang dihadapi, dan kita akan cuba rungkaikan kenapa, mengapa, bagaimana, dan semuanya itu step-step yang selalu diberikan di dalam nota ataupun di dalam mana-mana buku. Okey, next week apa yang akan saya share? So ini pun sebenarnya menarik juga. Saya rasa apa yang saya akan share di sini next week adalah mungkin DYDX juga ataupun pengamiran. It's a integrations. Tapi iyalah topiknya luas kan. Terlampau luas pengamiran ini. Mungkin saya akan ambil subtopiknya mengenai luas bawah graf dan bagaimana luas ini kita boleh cari sekiranya kita diberikan graf-graf yang pelik. Alright, okay. Terima kasih kepada semua. Terima kasih kepada CMN ya, yang menyediakan venue untuk sesi live ini tadi. Sehingga kita berjumpa lagi. Okay, bye-bye. Thank you.